2 bilion orang Islam, berapa yang semayang? Saya nak jawab kat tuan-tuan. Saya nak jawab tuan-tuan, biar tuan-tuan faham. Di Malaysia, 80% orang Islam di Malaysia tak semayang. Paling tinggi kajian dia buat 75% tak semayang. Minimum. Ada kemungkinan tak 60? Tak ada kemungkinan. Sebab paling minimum 75 yang tak semayang di Malaysia. Baki berapa? 2 bilion tu agak-agak berapa? Ahli neraka separuh ataupun lebih. Itu tak sebut lagi. Tak sebut lagi yang tidak tutup aurat. Tolak pula yang tak tutup aurat. Makin lama makin ramai. Hasbunallah wa ni'mal wakil.